Kos-kos props tu memang akan dibayar selalunya daripada label sendiri ataupun daripada artis, ataupun artis tu akan cari sponsor. Cuma last year, yes, ada yang tergantung terbalik. Tahun ni tak ada yang terbalik. Tapi tergantung ada lagi. For opening, kalau kita invite opening interlude, yes, itu memang kita akan bayar. F8 Bus. Kita boleh share sikit macam mana persiapan menjelang 2 hari lagi AJL? Persiapan so far so good. Okay, so kita dah kita masuk Axiata last week hari Khamis. So untuk tahun ni berterima kasih sebab kita punya set and sound and light semua dah selesai di handover ke production 2 hari lepas. Oleh itu, artis yang datang untuk rehearsal untuk sound check actually boleh terus tengok dia punya props sekali dah. Sebab selalunya kita kesempitan masa. So selalunya props akan bersedia hari Jumaat, hari ni ataupun besok je. So untuk kali ni, untuk AJL kali ni kita berjaya siapkan lagi awal. So kita dah hampir 95% dah siap. 95%? Ya. So tinggal cuma touch-up sikit sana sikit, macam LED background sikit yang artis perlukan untuk adjust ini sana sikit. Technical-ish punya issue saja. Macam finishing on the flooring ke, apa ke, like touch-up, itu saja yang tinggal at the moment. But everything else, majority memang dah siap dah. Macam tahun lepas pun kat sini, so kali ni adakah lebih lancar ataupun ada benda yang perlu ditambah baik juga? Ada benda yang perlu ditambah balik. Untuk kali ni memang lagi lancar. Macam saya cakap tadi pun, berterima kasih sebab kita punya supplier, also artis semua bekerjasama this year lagi awal. And also kita punya concept presentation daripada artis ke kita was lepas seminggu lepas semi-final music. So kita ada awal sikit lah untuk plan, untuk prep, untuk concept meeting dengan masing-masing top 12 tu. Dari sudut persediaan pentas, kalau kita nampak banyak LED juga. So apakah cabaran sebenar selain daripada LED yang mega? Untuk tahun ni, cabaran macam setiap tahun cabaran kita orang selalu nak mengeluarkan konsep dengan also tema. Macam tema music covers tahun ni. So konsep I kena untuk stage kali ni ialah 90% ialah LED. Cuma balance tu saja yang bukan LED. At first memang kita nak buat semua LED, tapi kita ada isu dengan bajet yang kita perlu tandingkan. Oleh itu, I hampir berjaya buat dalam 85 ke 90% saja LED. Tahun ni cabaran untuk set stage, kita ada satu tower belah kiri. Kalau facing stage belah kiri, tower tu memang mencabar kita sebab dia keselamatan yang kita perlu dahulukan. Sebab kita ada 3 tingkat. So memang ada artis yang semua tanya, boleh tak kalau kita boleh tak dancer kita ke atas semua. So benda-benda tu semua kita take count in terms of keselamatan dia naik. Bila dah during live dia orang akan pakai dress, heel semua. Benda-benda tu yang kita memang pertikaikan, yang we need to make sure yang benda tu safe untuk semua orang. So benda tu yang memang tahun ni memang susah sikit kita buat. Konsep LED ni pertama kali dibawa ataupun? Konsep tahun ni, yes, if you tengok selalunya AJL atau sebenarnya kita buat kiri ada tower, kanan pun dia ada tower. Dia sama, symmetrical. Di sini kita nak buat lain, kita asingkan sikit. So kita buat macam dia tak balance. So we want to have macam that look actually. Tapi pentas lebih besar daripada sebelum ni ke tidak? Sebab nampak macam tu, visually dia nampak macam tu. Betul ke tidak sebenarnya? Pentas, yes, saiz lebar sama. Tapi kita kedepankan sikit. Dia besar sikit. So dia besar sikit berbanding tahun lepas. And dia dia ke depan sikit. At the same time LED tu lebih banyak lah. So that's why kita kata 90% tu memang LED untuk tahun ni. Kita tempat duduk penonton lah dari depan. Sebab nampak pun kurang sikit Kita tak korbankan tempat duduk, tapi kita cuma perketatkan tempat orkestra sikit. Sebab Genevieve pun this year dia tak sebanyak 50 lebih pieces. So dia kurangkan sikit sebab itu atas permintaan dia. Di samping itu penonton kita cuma ketatkan sikit lah in terms of dia punya susunan kerusi. Rapatkan sikit lah. Alang-alang lah Jen, so pemilihan dia sebagai musical director tahun ni. Okay, so Genevieve dia bukan first time buat. Dia pernah buat Asia sebelum ni. Cuma dia first time as a musical director. Why kita pilih dia? Sebab kita rasa sebelum ni pun yang dia bawa Tok Ram, so dia bekerja sama sekali. So I rasa macam why not kita bagi dia peluang untuk lead this year punya. Because dia pun bila kita borak dengan dia pun actually dah dalam AJL ni actually more than 20 years actually her experience. So she's actually familiar. It's just that scope of job dia tu lain sikit lah. This time dia sebagai managing director. Musical director. Belanja besar tak untuk siapkan pentas, and hasil yang dapat tu agak-agak berbaloi tak nanti?
Pembelajaran agile kita selalu memang besar. Cuma as a production and creative unit ni kita selalu ada cabaran lah sebab bajet yang diberi bukan unlimited. So kita kena selalu nego dengan kita punya supplier, vendors, untuk give the best price. So selalu kita akan bandingkan, kos tahun lepas macam ni. Kos tahun ni naik lagi. Harga telur naik, harga beras naik. So benda-benda macam tu, macam plywood, semua naik. So benda macam tu, I kena selalu negotiate dengan kita punya supplier. How do we come atau how do we meet in between to achieve this set where we want. So rasa last year kita ada performance yang tergantung. So maybe this year macam mana? Ada tak? Okay. I rasa daripada Agile 36 yang masa I lead tu, tergantung tu memang ada. Safety semua dipastikan okey. Cuma last year, yes, ada yang tergantung terbalik. Tahun ni tak ada yang terbalik. Tapi tergantung ada lagi. Sebab the konsep yang artis nak depends. Dia akan minta kita advice dan kita juga akan advice. Dia also penentuan dekat artis itself. Sebab kadang cakap, I nak gantung-gantung. Tapi bila sampai the day, dia gantung, dia macam panik kadang. Because you nervous and then, you don't see the height on paper. Bila sampai location, you dah naik, macam, tinggi sangat lah, tak boleh. So benda tu pun kita akan ubah on the spot nanti. Ada ke idea-idea finalis yang terpaksa production tolak? Kita tak tolak, kita cuma advice macam in terms of keselamatan boleh ke tak boleh. Selalu kita akan terima, kita akan buat, kita akan discuss internally, technical wise, how do we do this? How do we achieve as close as possible as we nak? Untuk persembahan kali ini, untuk semua stage ini semua, pihak produksi apa yang disediakan untuk peserta sebenarnya? Kita tahu peserta masuk bertanding, apa persediaan yang diberikan untuk mereka dan apa yang mereka kena buat sendiri untuk penjelasan belia kan? Okey, tiap-tiap tahun, ini adalah pertandingan. So, daripada Agile dulu sampai sekarang, pertandingan memang kita sediakan in terms of set, everything on. Tapi daripada peserta, dia actually adalah props saja. Props. So, dia terpulang sebab artis dia akan datang present dia punya props macam-macam. Kos-kos props tu memang akan dibayar selalunya daripada label sendiri ataupun daripada artis ataupun artis tu akan cari sponsor. That is how pertandingan untuk Agile works. For opening, kalau kita invite opening interlude, yes, itu memang kita akan bayar. Cuma kos-kos yang dalam props-props tu semua, diorang akan bayar sendiri. Tapi, our advice is, kalau boleh, kita gunakan kita punya vendor. So, bila on the day itself, dia clear. Dia tak ada 2, 3, 4, 5 vendor. Dia akan susah nanti untuk kita buat. Lancar lagi lah. Lancar lagi. Tapi kos tu, in terms of every artist tu, dia akan negotiate dengan supplier terus. Bukan dengan kita. Kita just recommend, diorang akan negotiate sendiri. So saya nak add on je, macam before actually we come to this stage, kita memang ada 2-3 kali concept meeting dengan semua finalist ni. So dekat sana they will present their concept, we will meet in the middle just to make sure everything is safe, apa semua. Then tapi kontraktor tu macam Russell katalah, that actually comes from us, so we meet in the middle, kita pakai one supplier saja for all the props. Untuk sebarang kontroversi yang berlaku kat luar sekarang ni, untuk penerbitan production semua terganggu tak sebenarnya dengan kontroversi pasal penarikan diri, kontroversi pasal duit dan berbagai semua kan, saya anda pun tahu. Sebenarnya mengganggu sikit tak dari segi persiapan ataupun mungkin rancangan yang asal dah dibuat tapi terpaksa berubah kerana perkara-perkara tersebut? Okey, bagi pihak produksi macam ni, dia pertandingan macam saya cakap tadi tu, label yang decide. Bukan kita. Kita hanya menyediakan platform. So label yang akan decide whether kalau pengganti tu tarik diri, it's not up to production. Kita akan advise, sekarang label, who do you put? Kita akan terima dan kita akan tengok. Juga bagi stesen TV3 pun dia akan tengok, whether artis ni sesuai ke tak. Dia boleh recommend, kita boleh suggest macam, fine this one. Tapi the final call is not from us. Tak ada mengganggu lah kiranya masa perancangan segala apa yang dah dirancang tu tak ada terpaksa diubah kerana mereka tak ada lah. Tak ada. 12 finalis tu kekal. Maksudnya? Kok maksudnya ada lagi perubahan ke? 12 finals tu kekal as per discussion ya. Juri pula macam mana tahun ni? Juri, ya. Belum umum lagi lah. Belum. Okeylah, kalau boleh jawab baru-baru bekas juri. JL ada buat komen mengatakan bahawasanya keputusan boleh diubah di saat-saat terakhir. So, mungkin komen sikit pasal itu? Saya cannot bagi tahu komen pasal benda tu sebab it's up to the benda tu. So yeah, I cannot comment on that ni. Yes, Mo? Okay, we have a host called Syed Al-Haddad. Correct. But what about the red carpet host and the behind the scenes host? Selalu ada dua orang kan? Yeah, correct. Who will they be this year? For red carpet, we got Fizi Ali, which is our Hot FM. So we got Fiza Fizi. This year, For the red carpet. yeah.
For backstage, this year we tak ada backstage. There's no backstage. So it's very clear cut, red carpet and main show saja. Backstage is also easy and Fiza. Kita tak ada backstage. No backstage. Ada red carpet je. Dekat TV 9, 8.30 sampai pukul 9 je. Maybe last one lah. Tiket habis dah? Habis. Yes, tiket kita dah sold out. Rasa mungkin apa tu untuk AJ 38 ni apa yang you dah melihat semua konsep semua peserta ni kan, so apa yang kita penonton boleh expect? Okay. Last year kita ada suggest, production ada suggest kepada like for myself, I suggest to kat semua artis kalau boleh kita main more towards technology sikit in terms of macam LED usage, lighting, LED. So this year I open up back untuk bagi diorang gunakan props masing-masing yang apa yang diorang nak. So untuk tahun ni kita ada banyak props dan banyak props yang besar dan banyak props yang unik juga digunakan. So I tak nak pecahkan benda tu, bagi surprise. So dia banyak props yang memang I pun nampak macam wow. Very unique . Okay. Thank you. Okay? Thank you. Thank you. Thank you.